Pelumba track negara Josiah Ng tidak menyesal bersara walaupun masih berpeluang layak ke Sukan Olimpik Rio Brazil 2016. Sementara itu, rancangan melantiknya sebagai pengurus baru Suat Kebangsaan akan dibincangkan dengan Majlis Sukan Negara Khamis ini. Malaysia harus mengucapkan terima kasih kepada Josiah Ng kerana dia dianggap sebagai pembuka jalan era baru skuad basikal track negara. Pada awal pembabitan, Josiah kerap berkelana sendirian ke seluruh dunia termasuk hingga ke Los Angeles, Amerika Syarikat dan akhirnya dia merangkul kejayaan pertama pingat perak Sukan Asia Busan 2002. Man, it makes me appreciate it more, you know, all my good results, when I had the great feeling of being competitive, fighting like a gladiator. So to go out on a soft note like this really, really brought me perspective. This is, I really wanted to go one more, but you know, life throws lemons at you, and you know, I'm a good one for making lemonade, so I make the best of it. Sementara itu, Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia berkata rancangan untuk melantik Josiah sebagai pengurus baru skuad basikal track negara adalah sebagai penghargaan atas usahanya selama ini. PKBM akan berjumpa dengan MSN untuk mesyuarat jawatan kuasa kerja Khamis ini bagi membincangkan perkara ini. Hanya yang kita perlukan sekarang ialah seorang pengurus yang muda, yang gigih, yang bertenaga. Saya dulu saya mengambil peranan itu. Jadi saya sekarang fikir eloklah seorang muda mengambil alih. Skuad negara akan tiba ke tanah air Selasa ini dengan ucapan tahniah buat Azizul Hasni Awang selaku pemenang pingat gangsa kejohanan dunia untuk acara Kirin, sementara terima kasih buat Josiah Ng atas usahanya selama 15 tahun.